Waduh. Penduduk sekitar kawasan Jalan Pucung Prima 3 gempar apabila bunyi letupan kedengaran dipercayai susulan kejadian tembakan hari ini. Satu klip video memaparkan beberapa lelaki menjerit lalu kedengaran bunyi dipercayai tembakan dilepaskan. Video berkenaan tular selepas dimuat naik seorang pengguna Facebook yang dipercayai dirakam dari tingkat atas di sebuah premis berhampiran. Tinjauan Harian Metro mendapati pasukan forensik sedang menjalankan siasatan di lokasi kejadian selepas tiba kira-kira jam 5.30 petang.